pada surah Asy-Syams, yang mana surah ini diturunkan di Mekah, yang mengandung 15 ayat. Pada ayat yang pertama kita lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan penciptaannya dan pasangannya. Allah bersumpah dengan penciptaannya dan juga pasangan kepada ciptaannya. Contohnya Allah bersumpah dengan wasyamsi wadduhaha, demi matahari dan waktu duhanya, wal qamari idza talaha, setelah Allah bersumpah dengan matahari, Allah bersumpah dengan pasangannya yakni bulan. Kemudian Allah bersumpah wan nahari idza jallaha, Allah bersumpah dengan demi siang, wan nahar. Kemudian Allah bersumpah dengan pasangan kepada siang yakni malam, wal laili idza yaghshaha. Kemudian Allah bersumpah dengan was-sama wa ma banaha, yakni pasangannya langit, dan juga Allah bersumpah dengan bila langit, Allah bersumpah dengan pasangannya bumi. Wal ardi wa ma tahaha. Sebab tu dalam Al-Quran biasa kita akan jumpa ayat was-samai wal ard, was-samawati wal ard, yakni pasangannya. Kemudian barulah Allah sebut wa nafsi wa ma sawaha, serta jiwa dan penyempurnaan ciptaannya. Bila Allah sebut jiwa, bermaksud ia merujuk kepada insan. Bila merujuk kepada insan, Allah kata fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Bila kita kata insan, penyempurnaan insan, maka Allah telah mengilhamkan kepadanya dua jalan. Kamu nak pilih jalan yang baik ataupun kamu nak pilih jalan kejahatan. Fa'alhamaha fujuraha, jalan kejahatan atau jalan ketakwaan. Kemudian Allah kata qad aflaha man zakkaha, Allah kata beruntunglah orang yang menyucikan jiwa itu. Allah sebut dulu tentang kebaikan. Alangkah baiknya orang-orang yang mengambil jalan ketakwaan, yakni orang-orang yang membersihkan jiwanya daripada kotoran. Wa qad khaba man dassaha, dan sungguh merugikan orang yang mengotorinya. Sungguh merugikan orang yang mengotori jiwa ini. Kemudian kadzabat Thamud bi taghwaha. Apa istilah yang Allah nak gambarkan tentang orang yang kotor, mengotorkan jiwanya itu bagaimana? Allah menggambarkan tentang kisah kaum Thamud. Kadzabat Thamud bi taghwaha. Kamu dah tahu Thamud itu mendustakan Rasulnya kerana mereka melampaui batas. Sebab itu mereka ini disebut dengan kaum-kaum yang Allah berikan kelebihan, tetapi mereka sendiri mengotori tangan mereka dengan tidak menyembah Allah Subhanahu wa taala. Idzim ba'atha ashqaha, ketika bangkit orang yang paling celaka di antara mereka, yakni kisah kaum Thamud yang telah kita ceritakan pada sebelumnya. Kemudian Allah kata faqala lahum Rasulullah naqatallahi wa suqayaha. Ini kisah yang mana Allah sebut tentang Nabi Saleh, yakni Nabi yang diutuskan pada kaum Thamud. Apabila kaum Thamud menunjukkan mukjizat Nabi Saleh, Nabi Saleh mengeluarkan unta daripada celah-celah batu. Nabi Saleh kata faqala lahum Rasulullah naqatallahi wa suqayaha. Nabi Saleh kata ini faqala lahum Rasulullah, biarkan berkata Rasul kami, yakni Nabi Saleh, naqatallahi wa suqayaha. Berkata Nabi Saleh, janganlah kamu apa-apakan unta ini, biarkan unta ini diberi makan dan minum. Kemudian fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama 'alaihim rabbuhum bidzanbihim fasawwaha. Namun mereka mendustakannya, yakni mereka tidak mendengar arahan Nabi Saleh dan mereka menyembelih unta tersebut. Kerana itu Tuhan membinasakan mereka kerana dosanya, lalu diratakan mereka dengan tanah. Ini kisah ini kita dah sebut dah sebenarnya. Allah menyatakan bahawa Allah membinasakan mereka akibat dosa yang mereka lakukan,
kerana tidak mungkin Allah menimpakan sesuatu musibah kepada seseorang pun jika bukan kerana dosa. Ya, yakni Allah Subhanahu wa taala memberi ujian dan musibah kerana kadang-kadang kita melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu apabila kita ditimpa musibah, maka selain kita kembali kepada Allah, cara untuk kita kembali adalah dengan memperbanyakkan istighfar, mohon ampun kepada Allah. Sebab itu bila kita ditimpa musibah, ujian, kesakitan, kehilangan, maka kembalilah kepada Allah dengan beristighfar, kerana mungkin ini terjadi atas dosa-dosa yang kita lakukan. Kesemua kita sebagai manusia ini pasti ada ujian yang Allah berikan kepada kita. Perbanyakkanlah istighfar. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Perbanyakkan istighfar. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat yang sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar. Nabi yang Allah jamin syurganya, manusia yang maksum, Nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar dalam riwayat sebanyak 80. Dalam riwayat yang lain beliau berselawat sebanyak 100 kali dalam sehari. Itu Nabi. Ini pun kan pula kita yang mana memang seorang pendosa yang sentiasa melakukan dosa sehari-hari. Sudah tentu kita dianjurkan lebih banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam Al-Quran Allah sebut, "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Dan musibah apapun yang menimpa kamu adalah kerana perbuatan tanganmu sendiri, dan Allah memaafkan banyak daripada kesalahan-kesalahanmu. Surah Asy-Syu'ara ayat 30. Apa sahaja musibah yang menimpa kita, baik itu adalah kesedihan, rasa kesakitan, atau dikelilingi hutang, atau bahkan isteri ataupun suami ataupun anak-anak ada masalah, ada kenakalan, ada kedegilan, ada masalah kekeluargaan, kerana istighfarlah, kerana kadang-kadang maksiat yang kita lakukan. Oleh kerana itu, sebab itu para salafus salih menyatakan, inni la'asillah fa'arifu dhalik fi khuluqin khadimi wadabbati. Sesungguhnya ketika maksiat kepada Allah, aku akan mengetahui nampak buruknya ada pada perilakuku, buruknya ada pembantuku, yakni hambaku, dan haiwan tungganganku. Ini disebut dalam Jami'ul Ulum wal Hikam, jilid yang pertama, muka surat 468. Oleh sebab itu, kalau kita ditimpa musibah, contoh kita ditangkap ataupun menjalani hukuman, maka beristighfarlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru-baru ni kalau kita lihat bekas Perdana Menteri didapati bersalah, bagi ujian bagi dia, maka apa yang boleh dia lakukan adalah perbanyakkan istighfar, minta ampun kepada Allah. Begitu juga dengan kita. Sekiranya kita ini ada masalah, banyakkan istighfar kepada Allah, mohon ampun kepadanya. Kadang-kadang kesukaran kita dimakbulkan doa itu kerana kurangnya kita meminta ampun kepada Allah. Bagaimana doa itu masuk apabila mana mungkin doa itu masuk kerana dosa kita yang telah berlapis-lapis, menyebabkan doa itu tidak boleh masuk. Oleh sebab itu perbanyakkan istighfar. Bayangkan Nabi SAW beristighfar lebih daripada 80 hingga ke 100. Maka kita sehari-hari perbanyakkan istighfar. Ini berlaku, saya bagi, bukanlah saya nak kata saya ni baik, tidak. Tetapi bila kita ada masalah, berbanyakkan istighfar, Allah beri
keluar beri kelonggaran ataupun mengeluarkan kita dalam masalah yang kita hadapi. Bila kita istighfar kepada Allah, kita keluar, Allah janji akan mengeluarkan kita pada masalah yang kita hadapi. Dalam riwayat Abu Dawud disebutkan, barang siapa yang memperbanyakkan istighfar, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengeluarkan dia daripada kesulitan dengan tidak dia sangka-sangka. Ini hebat istighfar ni. Apatah lagi kita membaca Sayyidul Istighfar, penghulu segala istighfar, sudah pasti lebih besar. Baiklah. Kemudian yang terakhir Allah sebut, wala yakhafu 'uqbaha, wala yakhafu 'uqbaha, dan dia tidak takut terhadap akibatnya. Perkataan dia tidak takut terhadap akibatnya ini, yakni ada 3 pandangan di kalangan para ulama. Pandangan yang pertama menyatakan, yakni yang tidak takut terhadap akibat itu adalah pembunuh Nabi Saleh, pembunuh unta Nabi Saleh, yang tidak takut akibat daripada aksi pembunuhan yang dilakukan, dan dia sombong dan dia merasa selamat setelah membunuh unta tersebut. Pandangan yang kedua, yang menyatakan bahawa saja, kalau kita lihat pandangan yang pertama sekali, seseorang itu mesti takut dengan azab Allah. Hatta Nabi SAW pun dia takut dengan azab Allah, walaupun Nabi ini Allah janji syurga padanya, Habibullah, kekasih Allah. Tetapi dalam surah Al-An'am, Nabi kata, qul inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim. Katakanlah Muhammad, aku benar-benar takut dengan azab pada hari yang besar jika aku mendurhakai Tuhanku. Ini Nabi pun takut. Jadi kita mesti ada sifat takut kepada Allah Subhanahu wa taala tentang azabnya. Yang kedua, yakni Nabi Saleh, yang tidak takut ketika unta tersebut dibunuh kerana dia tahu dia akan selamat daripada azab Allah. Yang akan diazab hanyalah orang yang membunuh dan yang sepakat dengan pembunuhan unta tersebut, yakni daripada kaumnya, kaum Thamud. Dan kemudian yang ketiga, ini pandangan yang kuat, yakni Allah Subhanahu wa taala tidak takut dengan akibat perbuatan tersebut, yakni Allah yang tidak takut dengan akibat perbuatan Allah tersebut. Dan di sinilah pendapat jumhur ahli tafsir, yakni artinya setiap orang yang melakukan sesuatu, melakukan pembinasaan atau melakukan kezaliman, pasti dalam hatinya ada rasa takut. Siapa pun dia dan bagaimanapun kesombongannya ataupun keberaniannya, dia melakukan kejahatan itu, kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah ingin membinasakan sesuatu kaum, maka Allah tidak khawatir dengan perbuatannya. Maknanya di sini, apabila seseorang itu melakukan kejahatan ataupun seseorang itu melakukan kemaksiatan, jika Allah nak hukum, Allah boleh hukum terus. Allah tidak meragu-ragukan tentang dirinya, aku hukum ni, aku buat salah ke tidak. Kalau manusia mungkin kita ada sifat itu. Contohnya, saya seorang ustaz, saya mengajar anak murid ni tak pandai sangat. Saya pun kata, awak ni, saya terlepas cakap, awak ni lembab betul lah. Kemudian saya ragu-ragu balik, adakah aku patut cakap macam itu? Ini sifat manusia. Tetapi sifat Allah, Maha suci Allah, apabila dia melakukan sesuatu, dia tidak ragu-ragu. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Jika Allah mengkehendaki sesuatu, maka Allah kata jadi, maka jadilah ia. Allah tidak akan khawatir tentang perbuatannya. Jika Allah nak menghukum sesuatu kaum, Allah tidak akan menyesal dengan perbuatannya, dan Allah tidak ragu-ragu akan perbuatannya. Bermaksud di sini, dan dia tidak takut terhadap akibatnya, yakni bermaksud Allah akan jelas dan Allah tidak ragu-ragu tentang hukumannya terhadap orang-orang yang tidak menyembah Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, kesimpulan yang kita boleh dapat dalam rumusan kita dalam surah Asy-Syams ini, yang pertama sekali apa dia? Yang pertama sekali,
Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan setiap kehidupan ini mempunyai pasangan. Bagaimana matahari dan juga bulan, malam dan juga siang, langit dan juga bumi. Yakni dalam penyempurnaan manusia Allah beri ilham jahat dan baik. Kita nak pilih jahat ke baik? Yang kedua, alangkah ruginya orang yang mengotori, yakni orang yang mengotori jiwanya. Orang yang mengotori jiwanya Allah bandingkan dengan kaum Thamud, yang mana Allah beri kelebihan kepada kaum itu, tetapi kaum itu ingkar. Kesimpulan pengajaran yang kita boleh dapat, yakni janganlah sesekali kita ingkar dan kufur terhadap nikmat yang Allah berikan kepada kita. Apakah nikmat yang Allah berikan kepada kita? Yang pertama, nikmat yang paling besar yang Allah berikan adalah nikmat sihat. Itulah nikmat yang paling besar. Bukan duit, bukan kereta, bukan rumah, tetapi nikmat kesihatan. Bayangkan jika kita sakit pada hari ini, mungkin kita tidak dapat menghadiri kelas. Jika kita sakit pada hari ini, mungkin kita tidak boleh makan makanan yang kita teringin nak makan. Kalau kita sakit pada hari ini, mungkin kita tidak boleh mencari rezeki yang halal. Kalau kita sakit pada hari ini, mungkin kita tidak ada masa untuk berborak dan berbual dengan ahli keluarga dan rakan-rakan. Oleh sebab itu, sihat merupakan nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada kita. Yang kedua, nikmat iman dan Islam. Jika kita, walaupun kita sihat, tetapi kita tidak ada nikmat iman dan Islam, maka terjerumus kita. Alangkah bahagianya kita. Kita lahir dalam keadaan yang Allah pilih sebagai agama Islam, diajarkan oleh keluarga kita dalam keadaan keluarga Islam, maka janganlah kita keluar daripada agama ini. Janganlah kita keluar daripada agama ini. Pastikan kita mati di dalam agama Islam dan keimanan kepada Allah. Pastikan kita juga mengajarkan anak-anak kita supaya jangan keluar. Satu ujian kepada agama ini pada akhir zaman, yakni semakin ramai manusia yang namanya Islam, tetapi mereka sudah berani mencabar agama ini. Mereka sudah berani menghina Nabi. Mereka sudah berani membuka tudung. Mereka sudah berani, orang kata, pergi ke Mekah dalam keadaan berihram bagi perempuan, dalam keadaan lelaki menyerupai wanita. Mereka berani dalam keadaan tersebut. Ini satu malapetaka terhadap agama, yang mana kita sekarang perlu menasihatkan anak-anak kita. Ini baru zaman kita, belum lagi zaman cucu dan cicit kita. Mungkin kita sudah tiada. Zaman itu semakin mencabar dan semakin mencabar. Maka perkukuhkan jiwa anak-anak kita dengan agama Islam. Jangan biarkan mereka hanyut dalam keadaan kebaratan. Oleh sebab itu, nasihat saya kepada diri saya sendiri dan juga kita semua, ibu-ibu sekalian, jagalah keluarga kita, agar sentiasa keluarga kita ini mendapat rahmat dan kasih sayang Allah. Kita takut bila kita tiada, keturunan kita tidak akan berjumpa kita di syurga nanti. Dan kita sedih apabila kita mungkin keseorangan di syurga, yang lain tidak dapat berjumpa dengan kita. Kita takut sebegitu. Bukanlah kata kita ni baik, tetapi kita telah mengalami satu benteng yang kuat. Sekurang-kurangnya kita tahu benda itu salah. Tetapi bagaimana dengan anak-anak kita? Bagaimana dengan keluarga kita? Mudah-mudahan kita doalah Allah Subhanahu wa ta'ala selamatkan keluarga kita. Amin ya rabbal alamin. Oleh sebab itu, dan yang ketiga, pengajaran yang kita boleh dapat daripada ayat ini adalah takutlah kita kepada hari akhir, kerana kesemua kita ini akan mendapatkan pembalasan. Sebab itu bila orang terkena musibah ataupun terkena ujian, jangan sesekali kita rendahkan dia ataupun gelakkan dia. Contohnya, kita hina kawan kita, padan muka kau, itulah suka sangat, suka naik motor sangat, padan muka, kan dah jatuh. Maka walaupun lah dia ni degil, tetapi kita sebagai umat Islam, hendaklah kita mendoakan kesejahteraan dia, dan kita kena tahu yang kita juga ini akan menerima
pembalasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita semua akan menerima pembalasan. Walaupun ada kaedah fiqh yang menyebutkan tentang bagaimana orang-orang yang jahat ini apabila dia mati orang suka. Ada perbahasan tu. Cuma kita sebagai orang Islam kita mendoakan semoga diberikan hidayah kepada orang-orang yang jahil itu dan kita semua mendapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu taala alam. Ada apa-apa soalan? Kalau tidak ada, kita akhiri di sini dulu. Dan rakaman insya-Allah saya akan hantar. Minggu lepas saya tak sempat, ada urusan yang sibuk sedikit. Dan juga nota ini saya akan hantarkan insya-Allah. Wallahu ta'ala alam. InsyaAllah sehingga kita jumpa dan jumpa lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaih. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu